Okay, hari ni ada dapat 3 biji lampu Olight baru, Warrior Mini 2. Ini color original hitam dia, ada biru-biru sikit. Yang ini color baru. Wow, not bad. Ni color apa ni ya? Brown-brown sikit ni. Projek saya pada hari ni, saya nak DIY solar charging station yang khas untuk Torchlight. Kalau konsep ni Olight punya lah, sebab dia ada jenis magnetic ni. Dia boleh charge secara magnetic macam ni kan. Saya nak buat charging station dia yang boleh charge sekali 3 biji lampu menggunakan tenaga solar. Okey, konsep dia simple. Saya ada solar panel kat sini. Solar panel ni kalau saya letak dekat luar, dekat cahaya matahari, akan menjana elektrik. Maksimum voltage untuk saya punya solar panel ni dalam 21 volt. Tak banyak sangat. Ini pun untuk solar panel yang saiz 20 watt. Okey lah 20 watt, sebab untuk charge ni maybe perlukan dalam 3 ke 5 watt saja. Yang menjadi cabaran kita sekarang adalah USB output dia 5 volt. Ini dia punya voltage tu maybe varies lah. Maybe dari 10 volt hingga ke 21 volt. Ikut kepanasan cahaya matahari tu. Makin terik cahaya matahari, makin tinggi voltage dia. Kejap naik, kejap turun. Kejap naik, kejap turun kan. Sekarang macam mana kita nak regulate kita punya voltage tu supaya konsisten 5 volt saja. Sebab untuk USB, kita kena pakai 5 volt. Okay, saya ada solar panel. Saya nak charge saya punya lampu kat sini. 3 lampu ni akan di-charge menggunakan kabel dia. Ni magnetic charging dia ni. So akan ada magnetic charging kat belakang dia. Okay, wayar dia akan connect pada satu benda. Benda ni kita tak tahu. Wayar dia akan connect sini. Kita punya solar panel pun akan connect pada benda ni. Solar kita dalam maybe dalam 10 volt hingga ke 21 volt dia punya voltage dia. Kita kena convert kat sini supaya output dia semua 5 volt saja. So sini kita kena ada converter. Kita nak convertkan voltage ni dan regulate supaya output dia konsistennya 5 volt. Apa benda tu? Kita boleh gunakan ini. Dia punya input 12 volt hingga 24 volt, tapi sebenarnya boleh vary sampai 30 lebih volt pun tak ada masalah ni. Dan output dia akan konsisten 5 volt pada kadar 3 ampere. So barang dah ready, saya nak design dia punya casing dulu. Macam biasa, saya gunakan 3D printer saya 12 jam. Walaupun video ni pendek, tapi 12 jam saya perlukan untuk print. Ok, settle. Saya nak buang dia punya support ni. Ok, muat tak? Ok, nice. Saya sengaja buat dia terkeluar sikit sebab nak bagi nampak smart. Ada benda ni. Dan ada nampak lampu ni untuk tahu kita punya bateri dah penuh ke tak penuh. Saya akan dengan selambanya potong je wayar ni. Pam. Wayar macam ni dia ada penebat dalam ni. Dia ada coating dia yang khas untuk menebat. Maybe buat daripada silikon kot. Ada dua cara. Untuk kabel macam ni ada dua cara. Satu, kita boleh gunakan kertas pasir. Kita gosok sampai dia punya penebat tu tertanggal. Ataupun yang kedua, kita kena guna solder iron tapi mood yang panas. Maybe maybe dalam 400 darjah Celsius. Kita kena solder, guna timah, letak kat sini, baru dia punya penebat tu cair dan kita boleh solder. Kalau kita nak buat gabungan biasa, korang kena pakai kertas pasir, tarik. Semua ni saya akan masuk kat dalam. Okey. Masukkan semua dulu. Okey. Dan saya gam saja. Saya pakai gam gajah saja. Ikutlah korang nak pakai gam apa. Tepekkan. Nice. Saya gabungkan semua color sama, terminal dia. Buat masa sekarang saya tak pasti mana satu yang positif, mana satu negatif, tapi saya gabungkan je dulu. Sambungkan je dulu. Sambungkan. Korang tengok take time kan bila saya nak solder kan. Sebabnya apa? Sebab saya kena cairkan dulu dia punya coating dia. Suhu yang saya gunakan dalam 400 darjah Celsius. Baru dia cair. Kita ambil yang ini, kita punya converter tadi, daripada untuk convert solar, daripada solar panel kita jadi kita punya charger, 5 volt USB punya charger. Potong, stripkan kabel dia. Nice. Saya rasa kita hanya perlukan, tak silap saya, maybe color merah dengan hitam ni tau untuk USB. Positif, negatif. Dan menggunakan heat shrink, saya cover bagi terlindung dia punya connection dia.
Biar kecut heat ni. Okey, dan untuk positif negatif sini saya just cream saja saya punya connector saya. Yes. Yang dua connector ni akan connect dekat saya punya solar panel. Okey, dah mula kemas. Cuma itulah, kalau daripada depan ni saya ada buat macam Berani Buat punya logo kan, kedalaman tembus kan. Korang kan nampak dia punya wire tau. Ada kabel satu ni. Jadi saya nak tolak sorokkan kabel ni, saya akan gunakan gam juga. Tapi gam jenis dia mengeras. Saya akan gunakan gam ni, universal apa ni, super nail water base. Colek kat tangan sikit kejap. Saya akan colek kat tepi sini. Gam ni dia akan mengeras. Hole macam tu. Sekejap lagi dia keras. Ni saya kena basuh tangan sekejap. Saya bawa solar panel saya pergi kat luar, dekat bahagian yang ada cahaya matahari. Bukan tempat yang redup yang kena cahaya matahari. Dan kabel ni saya bawa masuk dalam rumah. Tu bilik saya. Ni kabel daripada luar tadi, yang solar panel kecil tu kan. Okay, sekarang saya akan connect dengan ni saja. Okay, biru dengan biru ataupun negatif dengan negatif, positif dengan positif. Hijau, nampak tu lampu warna hijau. Kan? So saya boleh charge. Sepenuhnya pakai tenaga solar. Saya cuba tunjuk di atas, okay, korang nampak warna tu warna biru, warna hijau tau. Bila saya connect, dia akan warna merah. Merah tu maksudnya tengah charge. Sebab lampu studio saya ni terlalu terang, jadi maybe tak nampak lah warna merah tu. Nampak tak lampu merah tu? Bila dah penuh, dia akan warna hijau balik. Dia hijau macam ni. Tu, dia akan tukar warna hijau macam tu. Bila charge macam ni. Okay, tak susah. Yang penting kita kena tahu, nak charge ni kena pakai 5 volt. Jadi kalau tenaga kita punya solar panel akan hasilkan varies tau dia punya voltage tu, daripada 10 volt hingga ke 21 volt lebih kurang. Macam kalau saya punya tu lah. Kalau yang besar punya solar panel itu lagi kuat. Kalau untuk case ni tak sesuai, kita nak pakai solar panel yang lebih 100 watt, 20 watt ke 30 watt tu okey. Dan kita letak dia punya yang converter tadi. Converter tu akan keluarkan output 5 volt dan lekatkan kat kita punya ni. Gabung je positif negatif dekat kita punya charger ni. Nampak tu, dia tengah charge. Projek ni sesuai untuk orang yang suka DIY dan juga untuk orang yang kerja dia kritikal, yang perlu standby, macam bomber ataupun orang yang kena buat inspection dekat site. Okay, dan bila Olight hantar saya lampu ni, maksudnya dia orang tengah ada promosi lah. Kalau nak ada diskaun, nak beli lampu Olight yang dengan harga yang sedikit murah. Sebab kalau tak, lampu Olight memang jenis lampu premium, jadi agak mahal. Kalau nak jimat sikit, beli time ada promosi macam sekarang. Sebenarnya saya dah review dah lampu ni sebelum ni. Cuma yang ini dibagi ada baru sikit. Selain daripada kombinasi warna baru, okay, yang dua ni warna baru ni kakis ni, tak tahu lah apa nama ni. Ni biru-biru air dengan biru-biru silver sikit. Not bad lah. Okay lah. Cuma beza dia berbanding dengan Warrior Mini yang lama, dia ada sensor tepi ni. Ni sensor ni. Sensor ni tujuannya kalau andai katalah saya on lampu sini kan. Okay, saya on lampu sini, ni ada button sini. Okay, andai kata saya terletak benda ni dalam beg. Bila macam ni, lampu ni tengah kuat, tertutup dalam beg ke kan, tertutup macam ni, kita lupa benda ni terbuka, tertekan belakang ni ke apa, sensor ni akan detect lampu ni tengah on. Dan bila kita tertekan ke apa sini, dia takkan ubah mode lampu tu. Nampak? Sama je. Lampu tu tak berubah. Kecuali kalau kita tutup. Dan kalau biar 60 saat, lampu ni akan automatik tertutup. Sebab kita dah block. Dia punya sensor ni dah detect, oh, ada lampu ni terbuka masa tempat yang tidak sepatutnya. Dia akan automatik tutup. Ok, saya akan letak link dalam description kalau korang nak usia lampu Olight ni. Itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.